Masuk apa? Apa? Anak apa? Makan apa kau tak bawa? Boleh ya? Kau buat minum goreng ya? Okay. Assalamualaikum guys and welcome back to my channel. Kembali kita ke Dapur Masya. Okay, sebab tadi budak tu dia request nak apa goreng-goreng. Hari ni Masya nak masak kat dia meatball cheese. Cheese mozzarella. Ha, sebelum start tu hampa kena subscribe YouTube channel Masya ni dan jangan lupa tekan kat loceng tu untuk mendapatkan notifikasi setiap video Masya. Okey, jadi bahan-bahan yang Masya perlukan ialah daging burger, mozzarella cheese, telur, bread crumbs dan bahan optional Masya akan gunakan sebut lada hitam, daun bawang dan cabai melaka. Now, jom kita start! Okay, first Masya nak potong cabai melaka dengan daun bawang ni dulu. Kita cincang bagi dia halus-halus. Tu kita nak masukkan ke daging burger tadi tu. Potong dulu. Okey, kita dah cincang dah kita punya daun bawang dengan cabai ni. So kita masukkan ke dalam mangkuk yang berisi daging burger ni. Masukkan. Okey, lepas kita masukkan bahan tadi tu, kita masuk ke sedikit black pepper. Bagi dia ada rasa black pepper tu sikit. Kita gaulkan sekali. Kita lenyek-lenyekkan daging burger tu. Okey, adunan kita pun dah sebati. Tengok tu, dan kita nak buat bulat-bulat. Dan kita letak cheese mozzarella ni dekat tengah-tengah tu. Okey, main macam nak jam ni. Okey, kita ambil. Dan kita buatlah kepai-kepai-kepai. And then kita tekan-tekan kat tengah tu. Kita masukkan mozzarella. Kita masukkan mozzarella tu. Kita buat perlahan-lahan bagi dia masuk. Dan kita tutup dia. And then bila dah tutup tu, kita kepal-kepal balik bagi dia jadi bulat lah. Sampai dia jadi bulat macam tu. Then siap satu bola. Okay, so kita buatlah sampai adunan ni habis. Okay, Masya baru habis kepai ni, berbola ni sudah siap. Now kita nak pecahkan telur ke dalam satu mangkuk. Masukkan sedikit garam dan masukkan black pepper sikit. Kacau lah. Okey, lepas tu hampa ambil lah bola meatball ni. Letaklah ni, kita salutkan dengan telur. And then kita letak dekat atas breadcrumb. Dia kena lah semua tempat. Okey, sekarang Masya dah habis dah salut kita punya meatball ni. Letak breadcrumb. And then now dah siap Masya nak goreng. Okey, now kita nak goreng. Minyak pun dah panas. Hampa kena pastikan minyak tu memang banyak lah. Sebab kita nak buat macam deep fried tu. Then kita masukkan. Bismillahirrahmanirrahim. Dan dekat api. Takut sekejap dia tak masak dalam.
Tapi jangan terlalu pelan pula. Masak lagi. Habis. Keluar habis breadcrumb tu. Okay, now tengok tu. Rasanya dah masak dah ni. So, dah boleh angkat lah. Okay, jadi kita angkat lah. Yeah. Okay, so siap. Ta-da! Tengoklah bobola macam tu dia lelet awal-awal lagi lelet tak makan lagi. Ha. Okay, sekarang macam nak panggil lah yang tadi tu lapang tu. Boleh dek? Adek? Apa sih? Masak. Ha, ni masak lah kat hang ni. Bobola daging cheese. Wah. Apa sah? Awesome. Boy. Boy, set. Macam nak orang tu. Min. Okay dah, dah rasa. Enak. Jom, kali bang. Dah no. Ayah, dah asal kan? Dah asal. Macam pernah rasa punya. Rasa macam tu tak bergemuk. Tak pernah rasa. Sedap, memang sedap serius. Nampak macam patut try. Dah, senang. Kalau ni pun kenapa tak rasa nak makan sekarang pun. Apa boleh simpan buat frozen. Saya kalau apa rasa nak makan tu apa boleh goreng. Betul ke? Kan? Tu kita fokus. Okay, kita makan. Ya Allah, sejak ni panjang ya masak. Ya, dia syak lah buat kali tu. Jadi guys, makan kat. Jadi kan apa kena cuba resepi ni, okay? Sangat mudah dan simple dan sedap. Ha. Jadi, thank you for watching. Jangan lupa like, share dan subscribe, okay? Selamat mencuba. Dan selamat mencuba.